أركان بيعاتنا أعمدة الهدى نمضي بها دوما ولا نتردد أركان بيعاتنا أعمدة الهدى نمضي بها دوما ولا نتردد يا معشر الإخوان لا تترددوا يا معشر الإخوان لا تترددوا <applause> بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا man yadhillahu wa huwal muhtad wa man yudlil falan tajid lahu waliyan mursyida wa ba'du alhamdulillah pada uh, minggu lepas lepas yang lepas uh, kita sudah mula masuk beberapa uh, baris daripada kitab membaca beberapa baris daripada karangan uh, Al-Waraqat ini Daripada kitab Al-Waraqat ini Dan telah Disebutkan sebelum ini bahawa Kitab Waraqat ini adalah Merupakan beberapa uh, helai sahaja Bukan satu kitab yang besar Sebab itu dinamakan Waraqat Waraqat bahasa Melayu Dia kertas Asal dia Waraqah Sehelai kertas Waraqat banyak helai kertas lebih pada tiga ada pun tiga dikira banyak jadi kertas-kertas beberapa helai kertas ini mengandungi ilmu berkenaan dengan apa yang kita namakan sebagai usul usul fiqh dan kita dah beri tarif usul fiqh dan saya sebutkan bahawa Ta'rif ta berbeza dengan Terjemah Ta'rif ta berbeza dengan Terjemah dan berbeza dengan tafsir Kadang-kadang Kita tak tahu Bila sebut ta'rif, ta kita terjemah eh, Sebenarnya ta'rif ta Bukan terjemah Bagaimana kalau saya kita sebutkan Apa ta'rif ta insan Contoh Apa ta'rif ta insan eh, Kita kata manusia sebenarnya manusia tu bukan takrif kepada insan itu terjemah kepada makna perkataan ins eh, insan eh, Tetapi tapi takrif insan ialah kita menyebut isi kandung kepada kepribadian insan itu sendiri yang disebut oleh ulama bahawa ia ialah hayawanu adnatik eh, haiwan yang berfikir bila sebut insan maknanya dia, Haiwan berfikir Haiwan yang berfikir itu Ataupun yang bercakap itu Namanya manusia nah, Jadi kalau kita sebut manusia Ta'rifnya macam tu Kadang-kadang kita tengok sapsi dia uh, Guna istilah yang macam tu <coughs> Jadi bila disebutkan Apa nama ni uh, dan setelah kita sebutkan bahawa pada minggu lepas kalimah usul itu asalnya daripada perkataan asal. Asal. Kalau bahasa Melayu pun mana je asal juga. Tapi jamak dia kan aslun aslani usul. Kan aslun bahasa Arab biasa dia buat macam tu. Aslun satu, aslani dua, usul banyak. Mana banyak usul. Jadi kalimah usulul fiq itu adalah merupakan plural kepada aslu ataupun banyak kepada asal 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 usul usul dan diberi tarikh bahawa usul adalah perkara yang dibina di atasnya sesuatu yang lain eh. macam saya sebut tadi tu rumah eh, tapak ni adalah usul dia tapak rumah adalah usul dinding atap semua forok dia ya eh. Dan kalimah furu' adalah lawang kepada kalimah usul. Dan begitu juga kalimah furu' berasal daripada far'un, farani furu'. Jadi furu' adalah jamak perkataan banyak kepada furu' furu'. Kalau terjemah bahasa Melayu kita cabang-cabang. Dan furu' takrifnya ialah benda yang terbina di atas benda lain. Eh, itu namanya furu'. Jadi furu' fiqh Fekoh adalah forok kepada usul fekah Fekoh adalah forok kepada usul fekah Kerana Kerana fekoh adalah terbit cabang daripada Usul fekah Dan saya sebut dulu satu kalimah yang penting Satu kaedah penting Satu istilah penting Yang selalu digunakan oleh ulama-ulama usul Iaitu bila menggunakan kalimah al-aslu bila kita dengar dia orang cakap dia kata al aslu al aslunya haram. Al aslunya halal. Eh, jadi kalimah al aslu di sini digunakan dengan dengan makna uh, makna yang paling uh, apa nama paling kuat. Maksud yang paling kuat, mafhum yang paling kuat. Mana ada dua tiga makna dalam kepada untuk satu kalimah tapi makna yang pertama itu yang selalunya dipakai. Kalau tak ada korinah, tak ada bukti-bukti uh, yang mengalih mengalih makna daripada maknanya yang asal kepada makna lain, maka makna itu dinamakan makna yang pertama yang kita gunakan itu ialah dinamakan asal al aflu. Umpamanya kita kata al aflu fil asya al ibahah. Ini nak ulang sempurna kita sebut kita bincang kalimah al aslu sini kena sebut kali apa ni satu contoh daripada ka kaedah usul yang digunakan oleh ulama ataupun dia, guna, dia sebut disebut al aslu fil fil ibadah eh? al uh, al fil ibadah apa dah al waq at tawaquf kan eh? maknanya pada asal dalam perkara ibadah ialah kita tak boleh istihad kita tunggu daripada dan Lebar Allah Subhanahu Wa Taala. Eh, semayang 4 rakaat, semayang 3 maghrib 3 rakaat, mai 4 rakaat, kita tak boleh. Itu. Tapi ada istilah lain pula, al aslu fil asya al ibahah. Kan. asal hukum asal kepada benda-benda ni, perkara benda-benda ni, makan, minum, ke benda barang-barang ini harus. Eh, kecuali ada dalil yang mengatakan benda tu haram baru kita haram. And, kalau tak ada dalil yang kata haram Maknanya Halal And, Jadi digunakan Al-Aslu juga digunakan dengan makna Yang seperti itu Manu, Makna ma, Apa nama ni Maksud aa, apa ni? Asal Hukum asal pada Satu-satu benda Jadi kadang-kadang digunakan kalimah Al-Aslu Dengan makna begitu Bukan kadang-kadang lah Selalu digunakan Oleh ulama' usul macam tu Dan al aslu fil ibadah al waqf mana kita tak boleh nak reka sebab tu ulang orang bincang panjang masalah zikir eh, tahlil kan eh, eh, talqin orang kata bidah ah. sebab apa bidah ah? kan eh, orang kata tahlil bidah ah. talqin bidah ah. sebab apa orang kata bidah ah? bukan saya kata saya beritahu orang kata mana bukan pendapat saya lah eh. Bagi orang yang mengatakan Bahawa dia bid'ah kerana Dia memakai kaedah ini kan al aflu fil ibadah al waqt maknanya dalam perkara ibadah kita tak boleh nak reka bila nabi tak buat kita tak boleh buat kan nabi buat ada um, zikir ramai tahlih, tahlil subhanallah la ilaha illallah la ilaha illallah tu orang mati kita baca tahlil nabi buat tak nabi tak buat tu so, ibadat ke tak ibadat ibadat bila ibadat boleh tak kita buat nabi tak buat al aflu tak boleh Ha, itu kaedah mana orang yang berpegang kepada kaedah ini Dia mengatakan bahawa Perkara itu Bid'ah Lepas eh. kata, kata tupai boleh makan tak tupai ha, Tupai boleh makan tak tupai eh. Ulama kata Boleh ada ulama kata boleh Ulama kata boleh sebab apa Dia kata al aslu fil asya' al ibahah eh. Asal pada benda-benda ni Harus selagi Nabi tak kata tak boleh makan mana? boleh makan jadi dia mengguna kaedah ini menggunakan istilah ini untuk menjelaskan hukum jadi saya sebutkan pada minggu lepas saya ulang balik untuk supaya me -me mengukuhkan kepahaman itu bila kita gunakan ni'mah al-aflu, dia memberi makna yang seperti itu apa ni Yusuf Qadawi dalam kitab dia halal wal haram tu banyak bersandarkan kepada kaedah al aslu fil asya al ibahah ataupun al aslu fil muamalat al ibahah asal hukum dalam bab muamalat